Dua penyelesaian diperkenal bagi menangani impak besar akibat pengurangan pekerja asing dalam sektor peladangan. Jelas Timbalan Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi Datuk Seri Dr. Wee Jek Seng, permohonan pertukaran majikan PTM memberi kelonggaran kepada majikan yang tidak berupaya menggaji pekerja asing untuk memindah atau menukar seluruh atau sebahagian pekerja mereka kepada syarikat lain. Pelan kalibrasi semula pendatang asing tanpa izin diperkenal bermula 16 November 2020. Hingga 30 Jun 2021 yang merangkumi dua komponen utama program khas. Program dikalibrasi pulang merupakan program yang membenarkan parti untuk pulang ke negara asas secara sukarela tertakluk kepada syarat-syarat tertentu yang ditetapkan. Manakala program dikalibrasi tenaga kerja pula merupakan suatu program khas untuk meregularisasikan parti di negara ini sebagai pekerja asing yang sah digajikan oleh majikan yang layak tertakluk kepada syarat-syarat ketat yang diputuskan oleh kerajaan. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Setiu Syahari Zukinan Abdul Kadir yang ingin tahu mekanisme perancangan menangani impak besar pengurangan pekerja asing dalam sektor peladangan.